Dapatlah kita perhatikan, sudah pun ada pintasan yang berlaku berada di tempat yang pertama. Tekan kayuhan yang cukup dinamik. Raja Sungai bagi merebut gelaran Raja. Pasukan lantas asal berhasilnya warisan yang mengekalkan kedudukan di tempat pertama, yaitu dan Johan Raja Sungai kita pada tahun ini. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Seperti biasa, setiap Sabtu jam 8.15 malam anda bertemankan saya Ghazali Zawi dan anda sedang menonton Inspirasi Duniamu, tontonan inspirasi buat anda, keluarga dan rakan-rakan pada setiap hujung minggu. Seperti anda lihat, saya kini berada di tebingan Kuching Sarawak yang sedang berkocak, pastinya bersempena dengan Sarawak International Dragon Boat Regatta 2025 yang menampilkan pasukan dari pelbagai negara di mana setiap kayuhan mereka bukan sekadar kegarisan bernama tetapi mencerminkan semangat kesukanan dan perpaduan yang tinggi. Saya tidak mahu membuang masa, saya terus bawakan kepada anda, ini dia sukan air berprestij iaitu regatta. Saksikan. Siapakah Raja Sungai 2025? Itulah tahta yang menjadi rebutan pada acara tahunan yang dinanti-nantikan setiap tahun, iaitu Sarawak International Dragon Boat 2025. Segalanya kini tertumpu di tebingan Kuching Sarawak. Bukan sekadar mengejar kemenangan tetapi ianya lebih daripada itu, kerana melalui acara ini kita dapat menyaksikan deruan air, sorakan penonton dan semangat juang. Semuanya bersatu melalui satu kayuhan. Ayo sama-sama kita saksikan. Nama kita, roh kita, landas. Kali first time lah FRS Masya Ipot mengikuti Regatta Sarawak untuk kali pertama join. Cabarannya dari segi training, masa terhad lah, training kurang. Sebab kami orang kerja shift, siapa mau rilis panjang. Sebab ada tugas-tugas khas lah, ada. Perasaan excited ada, happy ada. Sebab kali pertama mesti mau happy. Okey, nasihat aku dengan tim-tim aku lah. Sudah tahu semua, jangan nyerah lah. Lepas tu boleh training lagi. Sebab tu kali pertama, mungkin next year kita buat yang lebih baik. Boleh tak? Boleh sih? FRS! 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 Wow, perasaan sangat gembira sebab kami tak expect pun masa hujung tu kami sangat sengit dengan pihak Unimat. They playing very well. But then kami teruskan saja, kami kayu sampai habis dan semangat untuk habiskan this competition. Okey, harapan saya nak semua generasi yang akan datang mengamalkan hidup yang sihat dan terus untuk mengadakan aktiviti seperti ini. Moga kita boleh melahirkan banyak lagi atlet-atlet yang berupaya untuk mengayuh dan boleh untuk bersaing dengan International Dragon Boat masa depan. UiTM! Kawal Mulia!
Nama kami Batul Hisham, diam di Lunduk. Tapi bini kami diam di Sepahan lah. Kami datang situ nyokong tim muda. Nama saya Rosli bin Yahya, beralamat di Kampung Binyo, Kota Semerahan. Saya suka regata ni tiap-tiap tahun. Saya ada di Waterfront ni. Saya minat pasukan udak. Nama kami Imelda, kami sokong landas. Terima kasih rakan semua di garis utama. Jadi acara yang baru saja dilepaskan oleh pegawai pelepasan kami, yaitu acara perebutan Raja Sungai. Raja Sungai bagi merebut gelaran Raja Sungai. Pasukan Landas Azam berhasilnya warisan yang mengekalkan kedudukan di tempat pertama, yaitu Dan Johan, Raja Sungai kita pada tahun ini. Landas Azam kasihnya warisan 3. Of the River. Semangat dan aksi di Sarawak International Dragon Boat Regatta 2025 benar-benar membuktikan bahawa Sarawak terus menjadi destinasi sukan air bertaraf dunia. Jumpa lagi dalam tiap episod yang akan datang. Inspirasi Duniamu, TBS. Inspirasi Duniamu berehat sebentar. Jangan ke mana-mana. Menarik selepas ini. Good job guys. Wow, ini dia kemeriahan Sarawak International Dragon Boat Regatta 2025. Ianya tidak terhenti di sini sahaja. Sebelah malam kita ada Malam Budaya Seborneo dan juga kita nak paparkan kepada anda acara Dragon Boat menggunakan perahu panjang berbentuk naga diiringi aluan gong. Kita tak nak buang masa, jom kita saksikan. Dapatlah kita perhatikan, sudah pun ada pintasan yang berlaku berada di tempat yang pertama. Tekan kayuhan yang cukup dinamik yang berada di tempat yang pertama. BCF Paddlers in the pink B. Dragon Boat, sukan mendayung menggunakan perahu panjang berbentuk naga seperti yang anda dapat lihat di belakang saya ini dengan sekumpulan pendayung bergerak seirama diiringi paluan gendang. Dan di sinilah di Sungai Sarawak akan berkocak dengan laungan semangat keunikan Dragon Boat dari pelbagai negara. Pastinya bersempena dengan Sarawak International Dragon Boat and Regatta 2025. Hi, my name is Irene Tree and I'm the captain of BCF Paddlers in the Peng in Singapore. This is a special team made up of primarily all breast cancer survivors and also a small numbers of supporters here. This is our first time coming to
Sarawak, and a very, very near country, neighbor country, but this is our first time participating in this beautiful Sarawak River. We're so excited to be here. First of all, we are able to paddle with the normal teams here, and we have 4 categories. First is our breast cancer category. We also have a DB20 Open, where we include everyone here so that they have a chance to paddle, and our Premium Mixed Women, right? And last but not least is the DB12 Premium Mix as well. So was very exciting so far for 4 races together. Especially yesterday was a very busy race day that, you know, our energy was keep capping, and adrenaline was all over. You can see all of them here. We are into our final breast cancer race. We are so excited, giving all the energy that we have, and max out our energy, and we are all ready to charge, you know, with everyone on this Sarawak River. Sebagai ketua pasukan yang dianggotai Cancer Survivor dari Singapura, kegembiraan Irene ternyata terpancar setelah pasukannya muncul juara dalam kategori khas yang disertai hasil latihan rapi dan semangat kerjasama pasukannya. I'm just so speechless and excited, exhausted, but my feeling is just so happy that we make it to the finish line strong. To all the breast cancer survivors out there, there's definitely life after cancer or breast cancer, right? It's a journey that we will have to go through, the ups and downs of chemotherapy and treatment and losing one's breast. But look here, look at the woman up behind me here. We are all paddling strong, fitter than before. Believe in yourself, you can going to be better than before. Cancer Survivor, aku baru remisi di Juli ini tahun 2025 dan aku join KDB sejak April 2025 ini, dan so far udah ikut 3 lomba lokal dan sekarang ini lomba internasional pertama aku in my life. So yeah, it's a great experience so far. Basically, I was kind of lost because of all the stress, all the treatments, dan akhirnya aku mutusin aku tuh harus nyari suatu kesibukan yang aku bisa dapat sesuatu yang tujuan hidup baru lah gitu. Dan aku nemu, ini nggak sengaja, aku nemu di aplikasi memang untuk cari ajang olahraga gitu. Aku join komunitasnya, ternyata orang-orangnya vibe-nya sangat oke dan sangat friendly, dan sportnya itu juga kan dia tim sport banget ya. It's a very team-centric sport, and like you're not alone, you don't feel alone at all. Umur saya tahun ini 59 tahun. Ini pengalaman pertama saya ikut Dragon Boat International Race di Regatta Sarawak. So this is my first time to come to Sarawak. Very nice, awesome. Tidak gampang tapi tidak susah juga. Selama ada kemauan dan latihan yang cukup, intensive training, and also kita punya coach dari tim nasional Indonesia di Jakarta, di Indonesia, dari coachnya dari tim nasional. Jadi we are trained by a very professional coach. Selain latar belakang usia yang berbeza, sukan Dragon Boat ini kita tahu sinonim dengan kekuatan fizikal golongan lelaki. Tetapi melalui pelbagai kategori yang dipertandingkan, golongan wanita juga tampil menyerlah dan tidak kurang hebatnya. Jom kita ikuti pengalaman yang ditimba oleh peserta dari negara Cyprus dan negeri jiran iaitu Sabah. My group's name's Cyprus Sharks and we're from Cyprus. Our team has barely any men, but we still compete and do just as good as the men. Ada tim yang memang semua lelaki, tetapi tim kami half perempuan, half lelaki. So I think it's a very good one for us, good experience for all of us to fight amongst the other team, which consists of mainly men. What we did here is the best. We give all out our very best. So yeah, hard work paid off. Yeah!
Mewakili negara masing-masing, pastinya memasang hasrat membawa pulang kemenangan berharga. Dan persaingan sihat ini semakin sengit dengan kehadiran pasukan daripada Filipina yang rata-rata digeruni oleh pasukan negara lain. Philippines. Very afraid of Philippines. We've always known them to be a very strong contender. Yeah, this is very exciting. We put our hearts into it. We've trained hard for a few months for this one because every race that we attend, we are putting our minds, our body, and our hearts into it. We trusted each other, and we believe that we can get the gold. You know, I know all the teams are worth it, and we are very happy to race with them. That's why the victory is more sweeter because I know and we know that we really work hard for it, and also our opponents. Setiap kayuhan penuh tenaga dan semangat juang diserikan lagi dengan suara komentator yang menghidupkan suasana, menjadikan perlumbaan perahu naga atau Dragon Boat ini benar-benar meriah dan penuh debaran di Sungai Sarawak. Tahun Tok adalah kali yang pertama diberi peluang untuk mengulaslah agak kelainan. Mun kalau dilihat kelainannya daripada Sarawak Regatta, saya dah terlibat dengan Sarawak Regatta hampir 6 tahun lah. 6 tahun, tapi kali pertama terlibat dengan Dragon Boat agak berlainan daripada Sarawak Regatta. Sedangkan disiplin yang ditunjukkan dalam penganjuran Dragon Boat tu sangat-sangat luar biasa lah. Sebab masa yang ditetapkan setidaknya ya terlalu cepat. Cabarannya adalah apabila kita dapat melepasi pesaing-pesaing ataupun perahu-perahu yang bertanding. Sedangkan bot pengulas dapat mengganggu perahu-perahu. Sebab sekiranya mengganggu, perahu yang akan karam. Jadi kita kena bermain dengan kata-kata. Apabila kita sinampak bot Sigit ni yang berada di depan, di tempat pertama, kedua dan ketiga. Jadi kita akan bermain dengan kata-kata. Sekiranya 15 minit pun sinampak juga, 15 minit lah berkelakar. Paling kata orang menaikkan semangat sebagai seorang pengulas tu adalah apabila keadaannya bersaing. Perebutan Raja Sungai apabila di tempat pertama dan tempat yang kedua, apabila hampir sampai ataupun tiba di adan penamat ia adalah momentum yang sangat-sangat laju lah untuk seorang pengulas. Sekiranya benda yang asyik dimainkan, adrenalin kepada penonton-penontonnya asyik akan meningkat. Sarawak International Dragon Boat Regatta 2025 mencatat sejarah dengan penyertaan 2,143 peserta dari 22 negara, menjadikannya penyertaan terbesar setakat ini. Tidak hanya pertandingan, acara ini membawa lonjakan pelancongan, penuh semangat global dan kayuhan yang menyatu hati. I think it's a fantastic idea. It brings in international competitors, brings in tourism as well, and Sarawak will be more known to the world. I find it very interesting. It's the second time that I see something like this, and I'm happy to see it here. Wah, sejauh ini senang banget. Soalnya semua orang hospitality-nya, everyone is equal here, semuanya baik banget. Kemudian kami sempat hadiri yang opening ceremony-nya. Kami sangat-sangat impressed. Race in harmony, the history, your culture, your food. We're very happy, and this is very well organized. Kami baru pertama kali tiba di Sarawak. Pernah ke Malaysia yang berikutnya, tapi ini pengalaman paling fenomenal. Nggak cuma dari sisi well organized, tapi semuanya, termasuk dari klub-klub lain. Kita kayaknya nambah temennya lebih banyak ya. Semoga kita bisa ikut lagi tahun depan. Setiap tahun Sarawak Regatta menjadi satu medan semangat dan kebanggaan rakyat Sarawak, dan hari ini kita menyaksikan
Majlis Penangguhan Sarawak Regatta 2025 yang disempurnakan oleh Kebawah Duli Yang Maha Mulia Sultan Pahang. Atas air, mereka mendayung seirama tanpa memandang bangsa, tanpa membezakan asal-usul. Inilah semangat Sarawak yang sebenar. Dia dapat membantu sukan air di Sarawak, perpaduan bangsa yang ada di Sarawak dan menghubungkan hubungan silaturahim pasukan-pasukan yang berkayuh di Sarawak Regatta. Jadi alhamdulillah sepanjang Sarawak Regatta ia berjalan dengan lancar. Harapan kita ialah agar kategori perahu kenyalang bukan sahaja diadakan untuk Sarawak Regatta, di daerah-daerah lain mewujudkan juga perahu kenyalang sendiri. Memanglah happy. Itu adalah penyertaan BDA untuk seri kali yang kedua. Tahun lepas untuk pertama, tahun kedua memang kita semangat untuk menjadi pesaing utama di acara regatta. Latihan dah kita buat, kita dah menyertai banyak acara regatta yang kecil-kecil seperti di Tatau. Gembira, siapa dikata lah perasaannya tu. Sebab kami orang mostly dari pejabat. First time kira dalam 2 minggu lebih, 3 minggu lah kita orang bersama ngetes perahu kenyalang. And then so far, alhamdulillah perasaan gembira ya siapa dinaya. Si berasa tau. Oh, ekspektasi saya dah lain lah. Champion Raja Sungai Sarawak 2025 milik Landas. Harapan memang untuk 2026 dan seterusnya memang kita mau nombor 1 champion. Ya. Okey, kami rasa berbangga dengan tim-tim kami. Kami happy. Kami orang berjaya mendapat nombor 2. Walaupun training kami orang tak seminggu, kami orang berjaya dapat nombor 2 lah. Ekspektasi kami orang akan menjuarai Dragon Boat tahun depan supaya membuka lebih banyak kategori kepada kaki-kaki tangan awam untuk bersukan, untuk join lomba perahu tu lah. Ya harapan kami orang lah. Alhamdulillah lah, sukalah nanggau kami situ. Banyak pengunjung. Tiap tahun memang waktu Hagi last baru best tanggal. Harap di pula Hagi lah tahun depan akan datang keramian macam tu. Terima kasih juga lah kepada Tuan Yang Terutama, kepada Sultan Pahang yang telah datang bersama dengan kita merami di situ di Sarawak. Tahun yang akan datang kami mau meriah lagi, semeriah-meriah daripada tahun tu. Ya. Kami orang sangat senang datang ke Sarawak. Semoga Sarawak tetap maju dan tetap jaya. Di sini, Sungai Sarawak, kita boleh pelajari bahawa kemenangan bukan sekadarnya siapa yang tiba dahulu, tetapi kemenangan adalah sama-sama siapa yang berjuang. Inilah dia Sarawak Regatta yang sentiasa mengalir di dalam hati rakyat Sarawak. Malam ini kita menyambut satu pertemuan yang penuh makna. Majlis Malam Mesra Sarawak Pahang. Sebuah malam yang menghimpunkan dua negeri serumpun dalam satu semangat kekeluargaan dan persahabatan. Di sini, seni menjadi bahasa yang menyatukan. Dalam setiap persembahan, kita meraihkan kepelbagaian budaya yang menjadi kekuatan Malaysia. Persahabatan antara dua negeri, semangat perpaduan, sokongan diraja dan kolaborasi pada masa yang akan datang. Dan pastinya malam ini menjadi sebuah malam yang penuh makna bagi Sarawak Bumi Kenyalang dan Pahang Darul Makna. Pada lawatan ini pun pihak Pahang bawa rombongan besar, rombongan kesenian dan sebagainya untuk sama-sama dipersembahkan di malam mesra pada malam ini. Sarawak Pahang kekal bersama bagai lagu dan irama. So jadi malam ini kita ingin mempertengahkan betapa kayanya budaya Melayu Negeri Sarawak kepada Tuanku Baginda. Malam ini pihak Pahang juga akan mempersembahkan tarian Pahang, dan ini merupakan satu pertukaran budaya ya antara Pahang dengan Sarawak. Jadi harapan saya malam ini pihak Pahang terhibur dengan persembahan dari Sarawak. Perasaan saya memang gembira lah. Kerja juga jemput
pada majlis yang seindah ini. Saya merasa bangga dan gembira dapat mempersembahkan seni budaya di hadapan Sultan Pahang dan juga Permaisuri. Harapan saya agar hubungan ini akan terus berterusan dengan keadaan yang baik dan Sarawak maju jaya bersama Pahang. Saya first time datang Kuching, jadi saya sangat excited untuk menari depan orang-orang Sarawak. Gembiralah dapat berkolaborasi dengan orang Sarawak. Kami sebagai anak Sarawak sendiri berharap agar terjalinnya ikatan di antara Sarawak dan juga Pahang diteruskan. Ini saya expect memang seni yang terbaik. Dan malam ini menjadi bukti bahawa kesatuan itu bukan hanya dalam kata-kata tetapi dalam tindakan dan rasa hormat sesama kita. Majlis Malam Mesra Sarawak dan Pahang mengingatkan kita bahawa hubungan yang dijaga hari ini akan melakar masa depan yang lebih bersatu, yang lebih teguh. Sarawak Pahang sentiasa bersama bagaikan lagu dan irama. Terus meriah kerana kita akan menyaksikan persembahan yang merentasi sempadan budaya dari seluruh Borneo, Sarawak, Sabah, Kalimantan dan juga Brunei Darussalam sempena dengan Sarawak International Dragon Boat dan Regatta 2025. Jom kita ikuti kemeriahan Malam Budaya se-Borneo. Malam se-Borneo malam ini diadakan khas untuk mempertonjolkan sebahagian daripada etnik Sarawak yang tidak pernah dilihat oleh mana-mana ataupun dipertontonkan. Selalu dalam state function kita tengok yang biasa, yang Melayu, Iban, Melayu, orang Ulu. Tapi untuk malam ini kita akan pertontonkan persembahan tarian daripada kaum Selako, Kiput, kaum Bisaya, Kedayan, ya, yang jarang dipertontonkan. Jadi tugas MSS adalah untuk menyediakan platform, mempromosikan, memeliharakan supaya adat tarian ini tidak akan pupus, ya. Jadi at the same time kita hendak mendedahkan kepada orang ramai yang muda-muda termasuk pelancong asing supaya mereka tahu berapa kayanya negeri Sarawak, ya. And then ini kita mengambil kesempatan juga siang hari kita ada regatta. Jadi tujuan malam ini untuk memperlengkapkan regatta. Seperti yang semua tahu, regatta adalah satu platform di mana semua kaum-kaum di Sarawak bersatu, ya. Jadi untuk memperlengkapkan malam ini kita akan hidangkan tarian daripada sebahagian 34 ethnic group. Dalam pada itu kita juga menjemput kumpulan tarian daripada Brunei dan juga daripada Indonesia, ya. Jadi se-Borneo maksudnya merangkumi Sabah, Brunei dan juga Indonesia. Di Indonesia pada malam hari kita akan menampilkan dua konsep tarian. Yang pertama kita membawa tarian Tidayu iaitu Tionghoa, Dayak dan Melayu. Kemudian tarian kedua konsepnya adalah NKRI
Jadi konsep pertama tarian itu kita membawa tarian Tidayu, yaitu Tionghoa, Dayak, dan Melayu merupakan 3 etnis terbesar yang ada di kota kami, yaitu Kota Singkawang, Provinsi Kalimantan Barat. Kemudian kami membawakan tarian yang kedua, yaitu konsep NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia, yaitu seluruh etnis yang ada di Indonesia dikolaborasikan menjadikan satu tarian, menjadi satu kesatuan, bahwa NKRI mempunyai slogan yaitu harga mati. Yaitu itulah konsep yang akan kami bawakan pada malam hari ini. Otomatis bangga karena selain menjadi perwakilan Kota Singkawang, kami juga bisa membawakan nama Indonesia di negeri Sarawak. Pada malam hari ini juga tentunya kami sangat bangga mewakili Kota Singkawang, Kalimantan Barat, bisa membawakan tarian yang penuh makna, penuh arti, satu kesatuan menjadi satu. Konsep persembahan dari negara Brunei Darussalam adalah medley, tarian medley. Salah satunya tarian nasyid, ada-adai, yang kedua semalindang, ada-adai, dan joget Sri Kenangan. Joget Hati Tertawan. Terimalah dari Brunei Darussalam tarian asli Brunei Kreatif. Adanya Malam Budaya Borneo 2025. Ada persembahan daripada Sarawak, Sabah, Brunei dan juga Kalimantan. Saya ingin mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan kepada Majlis Seni Sarawak atas usaha untuk festival ini. Memang mantap, best. Di sini malam ini kita menyaksikan satu perayaan warisan yang tidak ternilai. Gendang nadi budaya kita sejak turun-temurun zaman nenek moyang kita mengalunkan irama yang menyatukan pelbagai jiwa di bumi Kenyalang. Festival Gendang Sarawak 2025 bukan sekadar persembahan, ia adalah bukti bahawa budaya dan muzik mampu menjadi bahasa penyatuan tanpa mengenal latar belakang, kaum dan usia. Festival Gendang tahun ini yang diadakan pada tahun ini merupakan satu inisiatif dan satu gerak kerja yang amat kita alu-alukan dan saya kira ini adalah sesuatu yang baik ya untuk kita menaikkan lagi seni gendang kita. Saya rasa satu inisiatif yang terbaik daripada Majlis Seni Sarawak ya. Dan kolaborasi bersama dengan kesenian dari Pahang ini merupakan sesuatu yang amat kita alu-alukan dan ini menunjukkan hubungan kerja yang baik antara dua negeri dan apa yang penting adalah kita mempertahankan budaya, kesenian dan heritage negeri Sarawak. Actually ramai banyak yang evolusi yang banyak berkembang. So kita harus banggalah dengan perubahan ini. Walaupun dia berkembang ke arah evolusi yang ke arah moden, tapi dia masih mengekalkan roh tradisi itu. Kita kena perlu mengekalkan pelestarian bukan sahaja hanya Melayu tetapi Iban, Bidayu, Melanau, orang Ulu. So semua culture itu perlu dikekalkan. Jadi
peranan kita sekarang untuk mengetengahkan sesi bergendang ini kepada generasi baru supaya benda ini tidak pupus di telan zaman. Tugas penting ini terletak kepada JKKN Sarawak dan juga Majlis Seni Sarawak untuk ketuan mencari solusi macam mana untuk mengekalkan tradisi ini kepada generasi baru sekarang. Galakan anak muda tu pada kita pun dah. Kita dah berhenti galakan mungkin anak muda semua ikut dah. Mana yang dapat mau teruskan itu kita teruskan. Budaya masyarakat kita sebenarnya, gendang merupakan salah satu instrumen, mungkin boleh dikatakan instrumen terawal yang dimainkan oleh masyarakat, sama ada Melayu ataupun mungkin di Sarawak juga kan. Kita perlu juga kekalkan yang asal. Sebab apa, evolution ni bagus untuk masyarakat ataupun anak-anak muda sekarang rasa lebih dekat. Tapi tanpa yang lama tak ada yang baru. Setiap alunan memanggil semangat yang tidak pernah padam. Inilah suara sejarah apabila bergema merentasi masa dan hati manusia. Selagi gendang dipalu, selagi itulah budaya tidak pernah akan pudar. Di Sarawak, irama bagaikan penyatu dan kekuatan bangsa. Dentuman gendang, sorakan penonton dan kayuhan serentak menjadi simbol kekuatan bersama. Sarawak International Dragon Boat Regatta 2025 bukan sekadar perlumbaan, ia adalah semangat yang menyatukan dunia. Teruskan berinspirasi, teruskan melangkah bersama inspirasi duniamu. Menarik pada episod minggu hadapan. Welcome to the prestigious Awards and Gala Night of the ASEAN International Film Festival and Awards. And the winner is... And I really appreciate IFM because it serves as a platform. Jadi temu janji kita di hari dan waktu yang sama, minggu hadapan kami bawakan liputan terus dari Gala Night Asian International Film Festival Award 2025.